welcome back. Today we are going to learn vectors, okay? Chapter 4, Form 4. So, kamu semua boleh bagi tahu tak, how are you all in this chapter at this point of time before saya ajar kamu lah. Nak tahu basic kamu dekat mana. Baik, tetap baik, atau can do, moderate, very good, good, anything you can tell. You got people coming. Like, how is this chapter for you in your perception? Anyone want to share? How are you in vectors? No need to be shy, just share only. If you're good, then you can say good. If you don't know, so you can say don't know lah, but it's okay. Come on, we start first. So let's see vectors, okay? So everyone can see the screen? I hope I'm not lagging. Chat box lag gone, lah. Everyone can see? Can, okay, good, good. Lucky. I thought suddenly lag already. Okay, so welcome back. So this is my channel actually. So you can find me actually on YouTube. Kamu semua boleh jumpa saya kat YouTube. I think saya dah share link dalam group, boleh tengok lah. Itu YouTube channel saya. So saya akan buat video lah untuk NMATS selalu. So semua chapter lah, bukan satu chapter saja. So you all can go and support lah. Just subscribe and share to everyone who needs the help in NMATS lah. So first of all, I want to start with ice-breaking session. So I think you all know what is an ice-breaking session. It's like an introduction lah to this chapter before I go and teach properly this chapter. So anyone can give any words that come to your mind when I say vectors. Siapa boleh bagi tahu perkataan yang kamu faham tentang vector? Satu perkataan atau satu frasa, anything that you can tell about vectors. Can you comment? Any words? Magnitude, very good. That's a good term. Yeah. Some more? Allah. Yeah, very important thing in vectors. Good. Anything else? So basically, one mentioned magnitude, one mentioned Allah, right? Magnitude is part of a vector quantity, and Allah or direction is also a part of the vector quantity. So both of these components actually make up what we are going to learn today, the magnitude part and also the direction part. So yeah, good. You actually gave two words that I wanted to hear already. So let's continue. So today we are going to learn vectors, okay? So this one is only subtopic 8.1. So I'm going to introduce vectors to you all. So yeah, hope you enjoy it lah. So you can see the code down there. The first step is always the hardest to take. So ini macam how to say code in BM? Macam peribahasa lah. Langkah pertama tu selalu susah. So you have to practice and practice to get better in vectors, to understand better, I will say. So, okay, so let's start. Okay, so now here, these are the keywords that we are going to learn today in vectors, okay? So you can see both of these in BM and BI, I took from the textbook. So first one, vector, nothing much. Okay, so you see these two words here, people mentioned, magnitude and direction. So these are the two keywords, two key points that we need to take into consideration. Kita kena ambil kira dua point ini untuk belajar vector. Okay, so that's the first two. So directed line segment ini next term, tembereng garis berarah. Can anyone tell what is a line segment? I think this you learned in circles chapter if I'm not mistaken, bulatan. Dia ada bagi tahu perkataan segment tu apa.
What is a segment in maths lah? Anyone can tell what's a segment? If no idea, you can comment also. I can explain. Kalau tak tahu boleh comment je. Is it like an arc? Yeah, something like that. I would say that's a good point. Arc is like this. This is an arc. So basically, segment is this part over here, the one that I said. The arc is part of the thing that encloses the segment. Lengkop tu sebahagian daripada segmen sesuatu bulatan. That's how they are related. So yeah, that is segment basically. So next we're going to learn zero vector, vector sifar. Zero vector maksudnya magnitude vector tu sifar saja. Kamu boleh kira, kamu akan dapat sifar. So macam 0A lah. This how we tulis untuk vector. So next, negative vector. Anyone can tell why do they have negative vector? Anyone give like an example? If anyone learn physics here, I think you will know better. Backwards, good. Backwards means like going to the left lah. Itu betul. So yeah, something like an opposite direction lah. So anything that is opposite like left and bottom will be categorized as negative vector. So kamu kena tahu direction atas positif, kanan positif, yang ni negatif, yang ni negatif. So kanan dan kiri dalam vektor kita usually akan bubuh simbol I. Kamu kena tahu tu. I dan simbol ombak tu macam ombak kat bawah. Kalau atas dan bawah kita akan guna J. We'll use J for up and down for vectors. So that's how we do it. So another key point in this subtopic is collinear. So collinear itu segaris. I think segaris is a better word to understand it. Segaris means sama garis lah. Means titik-titik tu akan berada pada garis yang sama. So collinear, if I want to describe in English, linear means straight line. So now I analyze the word for you. For those taking English, linear is straight line. Anything you see co in English means same. Remember that. So collinear, when you combine these two, is same straight line, which makes sense to the BM term. Sama garis, same straight line. So that's how they come up with the word of collinear. So next, resultant vector. I think when you see the word resultant daya paduan, kamu selalu akan ingat fizik kamu balik. So I think you all know, anyone who take physics here will know that resultant vector is basically the combination of two or more vectors lah. You sum up the forces in physics, kamu tambah daya untuk jadi daya paduan dalam fizik, itu konsep dia kat sini untuk vector. So it's related actually to physics also. So next, position vector, vector kedudukan. So vector yang you have to see where is the origin, the starting point, and where the vector goes from. So usually vectors, you will have like a graph like this. It can start from 0 and go up here. So let's say this value here is 3. This value is 4. Can anyone tell what is the resultant vector for this? Can anyone write out the whole expression? Boleh tak ungkapkan vector ni dalam sebutan I dan J? In terms of I and J. Guna nombor ni. So nombor ni membantu. Means basically I'm asking this vector, what is the vector for this lah at this point, OA. Let's say I write OA. So OA is what? Can anyone tell what vector is it? How do you label it? Anyone berani untuk mencuba? Salah tak apa. Just cuba saja. Just want to see how is your basic understanding of vector. Jangan tahu pemahaman saja. Come on, volunteer, anyone. Type saja.
A3. What do you mean by A3? Mengapa A2 ada kat situ? Typo ke? I think typo. If anyone don't know, can comment don't know. It's alright. Siapa tak tahu boleh cakap je tak tahu. Adding. Ya, betul adding tu correct. Kat sini akan ada satu simbol tambah. So, apa nombor dia kat kiri dan kanan? Apa tambah apa? Saya nak tahu dalam bentuk ni. XI plus YJ. Kamu pernah tengok tak bentuk ni? XI plus YJ untuk vector. This is the form I want. Yes, 3 plus 4. But will you write 3 plus 4 like this only? 3 plus 4 means 7, you know. 7 tu bukan, 7 tu bukan jawapan untuk yang ni. Kena ada satu blank kat sini. Siapa boleh bagi tahu? Is it 7? No, no, not 7. We're not doing magnitude now. Kita nak tahu vector saja. Bukan nilai dia. Remember here, I told I and J kat sini. Direction. Vector tu bukan. Yeah, very good, Shaman. 3I plus 4J. So 3 dan 4 tu magnitude, nilai. I dan J tu arah, direction. So that's why I say vector tu berpandukan pada magnitude dan direction. Dua komponen ni membentuk satu vector. So that's how you form the vector lah for everyone. So yeah. So next I think you have learned 3 laws here. So law ni dia berguna dalam soalan SPM. Because SPM questions, especially paper 2, they will give you shapes and you have to find out the vectors lah for each of the shapes. Macam mana? Sebab kat sini. Ini triangle law lah kat sini. Boleh nampak tak? Ni satu triangle dalam graf. Dan ini saya dah katakan ini 3, ini 4. So, kat sini pergi ke kanan kan? So, sini 3I. Sini ke atas kan? So, 4J. Macam tu. So, kamu boleh tambah dua tu. That's how you form a vector. Or resultant vector lah. Vector paduan. You understand? Boleh faham, Yudina? Everyone else understand also comment, huh? Can, okay, good. So we'll go into this laws in detail first. So we see the other slides first, okay? So what we're going to learn is this one, huh? Just emphasizing here. Introduction to vectors, okay? So next. Okay, so can anyone tell ini ke vector yang kita belajar hari ini? Raja nak gurau. For anyone asleep, is this the vectors we are learning today? Can comment or not? No, very good. After this only I make everyone come alive after see this picture. Okay, so no, we're not learning bio today. Kita belajar at maths. Okay, so next. Okay, so now I want to introduce perkenalkan 4 rules peraturan, bukan peraturan, 4 tips lah untuk kamu capai keputusan cemerlang dalam topik ni lah. Topik ni. So for this topic vectors, perkara yang paling penting, I don't know how many paling to put. So vector ni selalu kena ingat direction dia. Kena take into consideration. Always take note of the direction. Kena tahu arah dia akan mana. So that's why saya bubuh compass ni. So that you can understand direction tu kan mana. So that's why I always say be careful of the direction in vector. So yeah. Okay, so can everyone understand this first tip?
You understand can comment, no? Because positive and negative dia akan mainkan peranan penting dalam jawapan akhir kamu. Sebab salah satu kalau kamu tertinggal satu negatif sign saja, kalau value kamu betul masih dah salah untuk topik ni. So senang nak dapat markah, senang nak hilang markah juga. So that's why I say direction tu sangat penting lah untuk topik ni. So semua okay so far? Can comment everyone? Okay, good. So next. Okay, so second, kamu kena tahu apa komponen-komponen yang membentuk sesuatu vektor. So as I say earlier, magnitude or length, ini satu komponen, direction, ini satu komponen. So vektor juga ada end or arrow or origin. Origin tu asalan dalam bahasa Melayu, okay? So usually vektor tu akan bermula dari koordinat 00. Kamu kena ingat tu. It will start from the origin 00. Kalau kamu lukis graf, itu koordinat dia lah. End of arrow itu depend pada vektor tersebut. So anyone boleh tahu tak ada nama lain juga untuk ni kat atas dan bawah ni. Kalau kamu belajar fizik, what do we call this? Got two words for the starting of the arrow and the end of the arrow. Dalam English pun boleh or in bahasa kalau kamu tahu. Anyone knows what other words can be used to tell about an arrow? We always use these two words. I'll give you a hint. We have coin, right? Coin, right? What are the two sides? Apakah term yang kita gunakan untuk sesuatu duit shilling? Kat atas dan kat bawah. In English or in BM. Anyone know? Whenever we talk about coins. Heads and tails. Yeah, very good. So which is the head, which is the tail? So I'll tell you lah. This is the head. This is the tail. So now bukan satu yang penting tapi mungkin mereka boleh guna term ni lah dalam soalan. So just to keep you informed lah. Bukan sangat penting pun. Okay. So that's golden rule number 2. So everyone okay with the second rule? If everyone understand can comment. It's just introduction saja. Belum sampai pada part-part soalan. Okay, good. Semua okay ya? Okay, good. So next. Okay, so ini saya nak bagi tahu kat kamu, kamu kena tahu cara nak hubung kait vektor tu kepada graf dan sata grafis. So vektor tu amat berpandukan pada graf. So that's why I put this as golden rule number 3. So kamu kena tahu cara nak analyze graf dia, x-axis, y-axis. Walaupun soalan tak bagi dalam bentuk graf. And also one more concept saya boleh bagi tahu kat sini. Semua belajar maths kan, normal maths. Ada satu bab tentang yang boleh hubung kait dengan vektor. Semua pernah tengok ni tak? Apa kita panggil ni dalam mathematics modern? Kalau saya tulis macam ni. Yeah, matrix is one. Another one? Actually, fun fact untuk korang semua, vektor tu adalah 2x1 bentuk matrix. Sebab 2 row, 1 kolom. 2 baris, 1 lajur, saya rasa, kalau dalam BM. Vektor tu actually is a 2 times 1 matrix. Always lah, kalau dalam maths, kita hanya jumpa 2x1 untuk vektor. So, any other chapter you can think of this when I say like this. 02 macam tu. Apa kamu boleh interpret dari value ini? Selain chapter matrix. You have learned one in your lower form. Kat masa menengah rendah ada belajar tentang ni. Anyone can remember not? Masih ada dalam form 5. Yes, very, very good, Nisha. Transformation. What type of transformation is this? Apa bentuk transformasi ini? Siapa tahu tak?
Anyone can recall apa transformation ini? Not sure. It's all right. Usually in maths, when we have this is called translation. Anyone heard of this? Translasi. I think quite famous. Usually when they ask you to find the image from the object, one of it is the methods you use is translation. Yeah. So that's how you use it. This is also related to vectors. Because translation, if you remember, you have to move right, up, left, and down as well, depending on this. So the top one on top here, 0 means it's not moving anywhere. It's not moving left or right. But 2 means it's moving 2 up. If you want to show left or down, you will use the symbol negative inside. So yeah, this is how I want saya nak hubungkan chapter ni kepada lain-lain konsep maths yang pernah kamu belajar sebelum ni. So everyone okay? Boleh understand? So this is golden rule number 3. Second last dah untuk golden rule ni. Everyone understand can comment. Okay, good. Translation part, can you repeat? Of course, why not? So translation, okay, wait, I'll read it for you. Let me see. Let me try to show you an example on another page. Maybe it might help. Okay, so translation, right? Let me think of two cases I can explain. Okay, let's say I have translation of 6, 4. So can you tell me number 6 means go right, left, up, or down? If I say 6 on top. Dia pergi kiri kanan, atas atau bawah untuk nombor 6. Sebab ini related dengan vektor. Soalan boleh tanya dalam bentuk ni juga untuk vektor. Dia boleh tulis dalam bentuk matrix. Right, yeah, very good. Because ialah positif dan juga dia terletak kat bahagian atas matrix. So yang ni kita represent dengan simbol I. So 4, dia pergi atas, bawah, kiri atau kanan. Atas, bagus. Sounds up. So this is J. So if I want to plot this, so for Misha who asked, so how I'm going to plot this, this is a rough sketch, okay? So let's say here is 6, here is 4. So I'm going to just like estimate where this is. Hold on, it's going to be somewhere here. And this is how the vector looks like. Can you see, do I form a triangle here? So this is part of the translation actually. Something like that. So here is 6, here is 4. So if I ask you the vector here, what is the vector? Let's say this is O, this is C. What is vector OC in terms of I and J? Siapa boleh ungkapkan vector ni dalam sebutan I dan J? So now I'm trying to relate topik translasi kepada vector ni. How will you write this vector? Ini vector paduan, resultant vector. Sorry, tak boleh nak join sampai habis kelas sebab lain sudah tak apa, it's alright. Thanks for informing. Anyone boleh cuba? How do we 6i, yeah, very good, 2 orang, bagus. 6i plus 4j. So korang dah faham dah macam mana nak relate topik ni. So let's say I give another example for you all. Sekarang kita pusing sikit. Okay, macam ni. So macam ni. Okay, so negatif 2 tu atas bawah kiri kanan. Mana satu? Kiri, bagus. No one get confused. Means you know your direction very well. Kamu tahu arah semua betul. Okay, negatif 3 atas bawah kiri kanan. Bawah, bagus. So 2 dan 3 ni maksudnya unit. Maksud graf dia akan pergi 2 unit ke kiri dan 3 unit ke bawah. 2 units to left, 2 units to left, 3 units to right. So I have to do it here, sorry. Because negative 2 is here, negative 3 is here. So if I buat satu triangle, dia akan jadi macam ni. Macam ni.
untuk kat sini. So, can anyone tell me vector dia apa? Let's say this is O, this is B. Vector OB itu apa? Direction dia macam ni. So now you can see plus minus. Ya, tak perlu tulis plus minus lah. Tapi itu maksud kamu faham konsep dia betul-betul kalau kamu tulis plus minus. Ya, so negative 2i minus 3j. So that's how you solve. So kalau kamu sedar ini salah satu topik dalam fizik kan apa tu resolution of force. Konsep dia sama. Peluraian daya. Saya rasa itu term BN, peluraian daya. So, itu cara lah. Kamu kena bentuk satu segitiga untuk melalaikan daya dalam fizik. Macam ni. So, ini semua adalah vektor dia secara berasingan. Kamu boleh lihat kat sini. 3 vektor secara berasingan. So, yang vektor ni kita panggil vektor paduan lah. So, that's how kamu interpret yang ni. Okay. So, semua clear? Good. Now you understand already. Okay. So, next. Welcome. Oh, still got people coming. Okay, so last golden rule for everyone. So sekarang kamu kena tahu vector ni macam how to say combine building blocks. Kamu kena combine beberapa vector untuk bentuk satu vector paduan. So saya bagi satu pathway kat sini. So semua boleh bagi tahu tak? Kalau saya nak pergi ke A, dari A ke E, how many possible pathways saya boleh lalu? Kalau kamu belajar maths, ini macam rangkaian dalam teori graph. Network in graph theory. Ada bab tu kan. Kamu cari possible pathways that you can use untuk pergi dari satu destination ke satu lagi destination. So count slowly and tell me how many possible paths can I take to go from A to E. I think this diagram not that complex lah. From here, I will show you how is it, macam mana ia boleh berkait dengan vector. 3 parts, yeah, very good. 3. So, how does it relate to vector? Macam mana ia berkait dengan vector? Okay, so let's say sekarang A to E, right? Let's say saya pilih part 317. Okay, 317. So, A itu akan equal to AB tambah BD tambah DE. So, itu cara kita combine vector dalam topik ni. Sebab kamu boleh lihat ada common point kat sini. B dan D kita akan potong. B dan D kita akan potong. So, you see result dia A kat permulaan, E dekat pengakhirannya. So, yeah, this is the concept I use untuk ajar kamu semua. So, can understand this concept? So usually dalam vector kita akan combine 2 sajalah. Tapi untuk case yang lebih kompleks kita boleh combine 3 lah. Tapi for SPM I feel like combination of 2 vectors is most likely tested lah. Okay, so if you all understand, can you all comment? Let's say I want to choose, okay, 3 and 5. Can you tell me what is the combination of vector if I want to go from A to E? Can write down what plus what. Of course, this arrow you no need to type now lah, because susah nak cari dalam keyboard. Just type huruf dia saja. Honestly, do you understand how to write it or not? Tapi dalam exam, make sure tulis arrow lah. AB plus BE, yes, very good. I mean, apa cara kamu tulis untuk vector? Kalau saya nak ambil part 3 dan 5. So, Nisa dah jawab AB plus BE. So, kita ikut arrow saja. Sini A to B, sini B to E. So, AB tambah BE. So, dapat juga AE. So, ada short part kat sini. So, boleh lihat tak? Ni dah bentuk satu triangle kat sini. Tengok satu triangle besar kat sini. So, instead of saya pergi A to B, B to E, why not saya terus pergi B to E, A to E. Ini macam sasaran kamu dalam fizik, displacement.
If you all can understand lah, this is called displacement, shortest distance. So what can you combine? So you add an extra point here, so that it's just like to form a combination lah. They still form the same value in the end. So yeah, so everyone can understand this one. Okay, good, good, good. So all still in me, good. So next, okay. So sekarang saya tulis back to basics. So kita pergi ke bala basic dulu dalam chapter ni. So kita uji pemahaman semua. Okay, so first checkpoint. Saya tanya soalan terus, kamu jawablah macam tu. Okay, so kalau saya nak cari vektor OB, siapa boleh bagi tahu ungkapan dia? Dah ada huruf-huruf yang kamu boleh guna kat sini dah. Kalau OB, kamu akan tulis macam mana vektor OB? Tak perlu tulis alfabet ni ya. Hanya yang vektor tu saja. Tak perlu tulis OA tambah AB. Saya nak jawapan terus dah. U plus V. Yeah, very good. So you label here U plus V. Don't forget simbol berombak tu. Itu sangat penting untuk gambarkan tu vektor. Okay. So kalau saya nak B to O, apa kamu tulis? Kalau OB tu U tambah V, B to O jadi apa pula? Siapa boleh bagi tahu? Apa vektor dia sekarang? Only V minus U, are you sure? Ya, correct. Negative V minus U. Kita terbalikkan seluruh dia. So, ya macam tu. Sebab kalau nak pergi B to O, kamu kena pergi kat sini bawah, kat sini ke kiri. So, V tu akan jadi negatif, U tu jadi negatif juga. So, that's why it's negative V tolak negative U. Okay, so yang ni dah clear. So, kita pergi next triangle pula. Okay, let's say I want, hold on. Okay, so let's say I want OC. Apa tu OC? What is the vector of OC? Yeah, it's good. U plus V plus W. Very good. So that's how you solve plus. So yeah, I think that's quite good already. Let me see anything else or not. Yeah, I think that's complete. Good. So first checkpoint good. Okay, so second checkpoint ini dalam bentuk segitiga pula. Okay, so let's say sekarang saya nak macam ni. Apa vektor untuk P to R? Sepatutnya ni semua dalam capital, tapi diagram dia dah jadi dalam small. So what's vector P to R? And quite simple, yeah, good. A plus B. If I reverse direction, R to P jadi apa? Yeah, very good. Negative A tolak negative B. So you all understand already this one. Very good. So next, checkpoint 3. Okay, sekarang kita lihat bentuk parallelogram pula. Parallelogram law. Okay, so let's say saya nak yang ni. Yang ni vektor apa? What is that vector?
plus B. Yeah, very good. So can you see parallelogram 2 actually consists of two segitiga. Satu segitiga sini, satu segitiga sini. Cuma size dia sama saja. And parallelogram kamu kena ingat yang ni dan yang ni selari, yang ni dengan yang ni juga selari. So itu konsep dia. So yeah, basically itu sajalah tentang parallelogram. So, okay, so next. Okay, so tanya semua dah ambil step yang pertama. So I can confirm that your basics for vectors are in a really good position lah. Selepas cuba latihan kamu dengan semua, I rasa basic vector all of you very good already lah to those who responded. So let's go next. So sekarang kita pergi pada nota. So you can understand from here lah. So okay, vector quantity. As I emphasized earlier, vector quantity berpandukan pada magnitude dan direction, arah. So kat sini saya nak emphasize dia arah. Sebab scalar quantity juga ada magnitude. Perbezaan dia adalah arah kat sini. So okay. So vector quantity contoh ialah sesaran, velocity dan halaju. Sorry, bukan velocity. Halaju dan berat. Okay. So semua kuantiti ini boleh ada simbol negatif sebab dia vektor berpandukan pada arah. So kalau arah dia negatif macam ke kiri dan ke bawah, dia akan ambil nilai negatif juga. So macam tu lah. Okay. So yeah. So scalar quantity only magnitude, so distance, speed and mass. So jarak, laju dan juga jisim. Itu adalah contoh kuantiti skala. So, okay, semua understand? I think this one nothing much theory saja. If understand, can comment understand. Actually, ada banyak example untuk yang ni. I just senaraikan a few saja. Okay, so next. Okay, so now I want to introduce vector here. So let's say, katakan kita ada vector macam ni, CD. Dan CD itu ialah A. So saya nak kamu bezakan dua perkara ini, vector dengan magnitude. I want you all to differentiate these two terms. So vector kita akan tulis macam ni. As you see before all the exercises kamu buat kan, saya tulis macam ni. Magnitude kita guna macam simbol ni. Anyone know what symbol is that? Apa kita panggil? Kamu pernah belajar simbol ni masa bab 1 tingkatan 4 at math. Very good, modulus. So what can you expect in the magnitude? Will the value be positive or negative? If I say modulus. And see, kamu faham tak concept modulus? Positive, very good. Modulus means it's always positive. Kita akan reject nilai negatif. Nilai negatif akan ditolak. Okay, so itu konsep dia. So that's why kamu selalu buat formula, kamu guna formula magnitude. Anyway, this is formula magnitude, x square plus y square. So boleh notice similarity tak? Kenapa formula magnitude macam ni? Pernah dengar tak formula c square equals a square plus b square? You know this formula, right, everyone? Here, theorem Pythagoras theorem. So can you see here? Boleh nampak ke sama tak formula ni dengan formula ni? Bentuk dia sama. Yes, Misha, anything you raise hand? Or accident, I think. Accident lah. So can you see semua? Boleh nampak ke sama ni tak? Square root a square plus b square, square root x square plus y square. Bentuk dia sama. Maksud dia, magnitude dia sama macam hypotenuse bagi sebuah segitiga. It's the same thing. So yeah, this how you do it lah. So semua faham? Go to the next. If you understand, you can comment. Okay, very good. Okay, bagus.
Don't be shy ya. Semua ada, siapa-siapa ada soalan boleh hentikan saya ya. Jangan tunggu sampai akhir. Okay, so next. So, bila vektor A dibalap dengan skala K. Okay, apa soalan, apa statement ni nak bagi tahu? So, skala K maksudnya hanya magnitude, skala kuantiti, kuantiti skala. So, ini macam nombor saja. Katakan K itu 3. Let's say. So, kalau kita multiply, kita akan dapat 3A. Itu cara vektor terbentuk sebenarnya. So, K is a constant. Constant itu ialah pemalas dalam Bn. Maksudnya value dia tak akan berubah. Constant. Okay. So, example 4A. 4 times of A. 4 kali A. Kalau ini A, 4 kali A itu pasti panjang lah. Macam ni. So, ratio dia sama. 4 kali A macam tu. Okay. So, that's how it is. So, condition of K. So, sini ada beberapa keadaan. So, kalau K itu greater than 0, maksud dia K positif. Kalau K positif, same direction as A. Sebab positif tu kita dah tahu akan bergerak ke sebelah kanan atau atas. So, same direction. Maksud dia ikut. Magnitude pun K dalam modulus A. So, modulus A itu akan jadi positif selalu. So, magnitude pun jadi positif lah. So, can understand the first condition? Semua boleh faham condition pertama? Okay, good. So next, kita pergi condition kedua, K less than 0. Okay, so K less than 0, let's see. Ya. So K itu akan jadi negatif sebab lebih faham sikit. Okay, if you have question, ask, don't wait. Jangan takut. Just put in the comment section only. Tak perlu tunggu saya stop. So K is negative. So opposite direction of A. Selalu negatif maksud dia arah bertentangan dah. Kalau A tu ke kanan, if K negatif maksud dia kat kiri dah. Kalau K tu negatif, pergi ke arah kiri. So magnitude dia akan jadi KA. So kalau K tu negatif dah, vektor dia patutlah akan jadi negatif jugalah. Tak boleh buat apa-apa. So itu konsep dia lah. So ada juga vektor yang boleh jadi undefined, magnitude 0. Okay, so saya nak tanya kat sini. If K is 0 means where, mana vektor tu pergi sebenarnya? Adakah vektor tu wujud atau tak? Soalan kebat ni. Kalau magnitude itu 0, ada tak garis yang wujud dalam graf? Atau tak? Very good. Means you understand. Maksud biasanya satu titik saja. Tak ada apa-apa arrow dari titik ni. Tak ada. So, itu maksud magnitude kosong atau undefined. Okay? So, yeah, that's the first page done already. So, everyone okay with the first page? So, now any question you want to ask, you can ask again. This is the first page covered. Okay, no question, huh? Okay, good. Very good. Others also don't sleep, respond. Only 3 people I see responding always. So next. So vector A and B. So we have two vectors here. So let's say they have the same magnitude and direction. Dia ada magnitude dan arah yang sama. Kita panggil vector yang sama lah, equal vectors. So I think that's quite easy to understand. You can understand from the word itself. Means they have the same value lah, basically. You can make them equal to each other, in other words. Okay, so that's the first one. So next, let's see. Ini sangat penting yang ni. Ini satu soalan yang sangat famous ditanya dalam what is parallel, selari. Term BM dia selari. Notes saya dalam English. So saya boleh translate lah sikit-sikit. So ini selalu ditanya formula ni dalam kertas satu untuk vektor. Dia selalu akan uji konsep ni bertubi-tubi kali.
So dia akan so ini condition dia, vector A is parallel to vector B if and only if. Ini perkataan kamu nampak dalam logical reasoning, penakulan logik. Dia selalu kata if and only if. So ini condition dia, tak boleh berubah dah. So if A equals KB. So kalau selalu cakap perkataan K saja akan timbul dalam minda tu, ya constant. A is a constant. So macam tu lah. Dan cara saya nak buktikan ini, saya boleh buktikan mengapa formula macam ni. Anyone want to hear can hear. Very simple only. Kamu semua belajar variation tak? Form 5. Siapa dalam Form 5 sekarang? Mathematics. Bab variasi ke? Variation, ya. Yeah. So, vector, dia kata parallel kan? Maksudnya selari. Maksud A tu akan berkadar langsung dengan B lah secara tak langsung. Can understand this, right? A is directly proportional to B because it's parallel. Basically means vector A macam ni, vector B pun macam ni. So maksud dia ikut antara satu sama lain lah. So macam mana kamu nak tukar bentuk variation ni kepada equation? Apa kamu buat? What do you do to convert this variation to an equation? Persamaan. Macam mana kamu nak tukar dia? Apa kamu akan tambah? If you have learned variation, anyone can tell. What do we add? So now I want to let you link the concept of variation to this also. Saya nak kamu faham. Yeah, okay. So can you understand now mengapa formula dia macam tu? A equals KB. So dah terbukti lah. Formula untuk parallel macam ni. See, very simple to prove this formula. Satu konsep saja, variation, can explain this topic. Mengapa formula macam ni. So, yeah, don't only memorize, jangan hafal, kena faham mengapa formula macam tu. Baru senang nak guna. So, yeah, that's how you prove it. So, kita go back lah to the next same page. So, this one clear already. Remember the condition. Always, bila cakap just lari, A sama dengan KB. Constant dia boleh jadi K, lambda, apa-apa simbol Greek. Kamu boleh lihat dalam maths, alpha, beta, itu semua pemala atau constant. So bukan saja K, jangan fix mind. Kalau K saja constant, bukan. Can be anything. As long as it's a Greek alphabet, it can be a constant. Okay. So next condition, another thing for you to take into consideration. If they are not parallel, this is the formula. HA equals KB. So there's a condition here. So you see H and K are constants, pemala. So there's a value in it. So condition is both vectors A and B are zero. Just now we learned zero vectors, right? Means they are undefined. They don't have value, let's say. So that's why they call it zero vectors. And the coefficient of A and B both also is equal to zero. Means any variable that is in the equation of H and K, if they are equal to zero, they are also not parallel, these two vectors. Vector ni bukan parallel. Coefficient tu perkali dalam BM. Perkali bagi vector A dan vector B. Kedua-dua sama dengan sifar. So, can you understand? Ini condition for you to memorize lah. Semua boleh faham? Can comment? Okay, good. Okay, so next we go down here. Okay, so yang ni question untuk kamu. Wait. This one first. So non-zero vector A not parallel to B. So this is the condition I stated here before. Perkali bagi H dan perkali bagi K tu akan sama dengan sifar kalau non-parallel. And non-zero vector. Dia selalu guna dua perkataan ni. Vector bukan sifar dan vector bukan parallel. So, okay, so you look at this question now. Okay, so before you go into the question, saya nak tanya kamu apa assumption nak kata macam mana? Apa anggapan yang kamu buat
sebelum kamu menyelesaikan soalan ini tentang bentuk ni, what do we have to assume in order to perform this calculation for vectors? Ini memang soalan kebat lah, saya nak tahu, nak uji kamu semua. What must we assume before we do a calculation for this diagram? About the shape I showed there. The shape is a hexagon, but what about the hexagon? Apa tentang hexagon tu condition dia? Saya nak dengar satu perkataan saja. Apa jenis hexagon? Anyone can tell this means very good lah. Kamu belajar dalam bab polygon masa menengah rendah matematik. Anyone can remember what's the word? Honestly. Siapa ada idea? Kalau tak ada boleh komen. Tak ingat. It's okay. Mula dengan perkataan S. For English, start with R. Anyone give a hint and I can think? Let me see how many words. For English, 7 words. 7 letters, not 7 words. 7 letters start with R. For BM, 6 huruf mula dengan S. Oh, sama kambing. Maybe I share to you all lah kalau tak ingat. Pernah dengar perkataan ni tak? Polygon sekata. I don't know whether this term saya tak pasti betul ke tak. Betul lah. Yang sama sisi semua tu. Itu panggil polygon sekata ke? Dalam biang sebab saya tak familiar yang tu. I think sekata lah. In English, regular. Anyone heard? Regular polygons. You have learned this one. What does it mean by regular polygons? It means all the sides of this hexagon have the same length. Then only kita boleh assume ini U dan yang ni V. If every side tu different, yang ni mungkin 2U sebab magnitude dia berbeza. If the lengths are different, magnitude also different. Because magnitude itu basically length. Dia ada value dia. So, ini satu assumption kamu kena buat lah sebelum kamu selesaikan. So, now kita selesaikan. Okay, pertama, siapa boleh komen untuk BC? Apa nilai dia? Apa vektor dia? Based on the diagram. Ini soalan macam Muhammad. You tak perlu letak tanda soal, betul. Kena confident. Yeah, very good. You. Okay, next, anyone? BA? BA tu value, vektor dia apa? Careful lah, kena tahu arah dia. B ke A. Yes, very good. Negative V, betul. So, kamu faham dah. Sebab E ke D tu V positif. So, kalau kamu patah balik B ke A, value dia masih sama tapi negatif. Sebab direction, arah. Okay, bagus. Next, FC. Siapa boleh bagi tahu? Ni lebih mencabar. Up satu level. Harap semua boleh nampak, boleh picture dalam minda korang bagaimana ni pergi. FC ni lebih susah. U plus 2V. Tunggu Yang ni kamu tak boleh assume ini V. This the thing here. Sebab yang ni pun U, kat sini pun kita tak tahu ini apa. So, kamu tak boleh assume ni V. Sebab direction dia berbeza. Kalau atas dan yang ni boleh. Sebab yang ni tak ada alphabet. Kan mana-mana. So, any other try? Kamu boleh cuba connect dari sini ke sini. Kamu akan nampak suatu FC. Any other tries or not? Negatively.
Kalau tak tahu boleh cakap tak tahu. Nak bagi satu hint juga. Potong macam ni. U plus V. Very close tadi. Another try. Satu lagi cuba. Tengok betul-betul. Kamu boleh nampak kat sini ke bentuk ni. Bentuk ni apa? Macam segi empat tu. Baru saja kita sentuh. Kalau kat sini U, kat sini pun U. Apa bentuk tu? Yes, very good. Parallelogram. So if here U, here V, here also V. So you see here is V already. On top here, what is the alphabet you think? If here is wait, let me see. Okay, so one more here. Same direction. Apa letter dia? Kalau atas ni. Kamu fikir apa? No idea can say. V. Yes, very good. V. So total dia jadi apa? Very good. 2V. Kamu dah faham dah. Sebab sama. Kita assume blank ni sama. Sebab macam diagonal bagi sesuatu hexagon. So jarak dia akan sama dari titik tengah yang ni. So that's why kita buat 2V. Okay. So kalau kamu faham konsep tu dah, I rasa DA tu akan jadi lebih senang. Sekarang kita pergi horizontal pula. DA tu jadi apa? Careful direction. Wait, betul ke? Idina careful. Ya, negative to you. Correct. Sebab kat kiri sini. DA. So kita kena letak negatif. Bukan positif. Tapi value you got correct very good. So yeah, that's how we solve for this one lah. So kita pergi pada explanation dia. Okay, so regular polygon or hexagon tadi. Okay, so for number one, saya explain BC tu sama arah dan sama magnitude dengan FE. So that's why kita boleh assume BC sama dengan FE sama dengan U. Itu senang, semua boleh jawab. Yang dua pula, ya sama magnitude saja, tapi opposite direction. So saya say vector T, kita ambil kira arah. So dia akan jadi negative V. So yang ketiga, FC same direction as ED, FC double. Magnitude FC tu dah jadi double dah magnitude ED. So that's why kita akan dapat 2V. And then next DA opposite direction juga double magnitude. So kat sini kat bahagian 4 dua-dua komponen berubah magnitude dan arah. So akan jadi negative 2U. So semua faham until here? Before we go to the next part. The notes already ending already. Soon kita akan pergi ke latihan dah. Ya, second last dah yang ni. Okay, good. So parallel vectors ini pemahaman lebih mendalam. So vector A, dia hanya boleh jadi parallel kepada vector B kalau formula macam ni. Ini just sebagai refresh lah. K itu ke bawah. So vector A, vector B are parallel. So ini this another one, another ayat lambda tu boleh jadi constant juga. So nak ingatkan kamu. So example, P is 6Q and P is negative 3Q. So can you understand? Yeah, P is 6Q, P is negative 6Q and negative 3Q. So dua-dua ni adalah vektor selari. So sebab dia kamu boleh lihat, sebab dia mematuhi format ni. A sama dengan lambda B, A sama dengan KB. So A dan B yang boleh digantikan dengan P dan Q. Apa-apa huruf saja. Tapi asalkan ada nombor kat sini. Pecahan pun boleh ya, bukan saja nombor bulat. So you have to understand that lah. So note, ambil tahu yang ni, parallel vectors can be in the same or opposite direction. Dia boleh jadi macam ni atau macam ni juga. Dia juga masih parallel because it's the same gradient. Hanya nilai gradient tu berubah saja. Tapi magnitude gradient tu masih sama sebab keturunan dia masih sama.
So boleh faham until this part. Macam recap saja untuk kukuhkan A sama dengan lambda B. Kena faham tu. So if understand, hit comment. If any questions, boleh tanya juga. Semua okey ya? Boleh, boleh, okey. Semangat, semangat. Jangan tidur. Okay. A common confusion. Ini selalu student confuse kat bahagian non-parallel ni. Sebab ada dua condition kat sini kan. So, ini formula dia saya dah bagi tahu tadi. HA equals KB. So, A dan B tu akan jadi vektor sifar. Maksud dia tak ada vektor lah. Magnitude dia kosong. So, constant dia juga akan jadi kosong. So, kalau dia cakap non-parallel and non-zero, ini key dia. Ada extra kat sini, non-zero. Maksudnya vector value dia bukan sifar. Boleh faham macam tu. So, HA equals KB juga and H equals K equals 0. Kat sini mereka tak katakan HA equals KB. Ada perbezaan kat sini. Tapi kat sini A dan B vector dia sendiri tu dah kosong. Tapi yang atas saja dia bukan selari saja. So, itu perbezaan dia. So, boleh faham? Actually, basically soalan tu akan uji tentang formula ni saja. Tak akan pergi begitu detail pun. Mereka nak tahu kamu faham formula ni saja tak? So, I rasa semua okey. Kita boleh proceed. So, next. Okay, so collinear points. So, just now saya dah kata vektor sama garis kan. Maksud dia semua titik tu letak pada garis sama. So, let's say PQ and R itu tiga collinear points, titik yang segaris. So PQ dan QR akan jadi selari. So ini akan demonstrate statement 2. So kamu boleh lihat kat sini. So PQ sama dengan QR sebab dia parallel. Kalau collinear saja pasti akan jadi parallel sebab sama je. Line dia masih sama. Macam ni. Tunggu line dia macam ni. Maksud gradient kat sini sama kan? Sebab keturunan dia sama. So value gradient dia sama juga. So that's why semua titik yang collinear tu akan parallel automatically. So boleh faham? Okay, faham. So next one, all vectors with head and tail lying on the same straight line are parallel. Saya bagi tahu tadi kan head and tail. So semua vektor dalam garis yang sama tu automatic jadi parallel dah. So yeah. So until here can understand? Basically repeating only. Now it's like a soalan they can ask. Ini soalan showing atau proving. LMAX tu biasa. Kamu kena buktikan yang ni, buktikan yang tu. So ini salah satu soalan proving yang saya nak tunjuk. Sebelum tu semua faham tak? Boleh komen. Others also don't be shy to comment. Just your name only appear, nothing much. Yes, sir. Any question? Boleh explain yang part mana? Oh, faham. Yang ni saja kan? Page ni ke? Atau yang sebelumnya? Yang ni saja, okay. So, non-parallel vectors. Okay, so kamu kena faham non-parallel dan non-zero actually basically masih sama saja. So, just ingat formula ni. HA equals KB equals 0. Maksud dia, apa-apa value ataupun boleh ubah kat sini, dia total dia akan jadi 0. Apa-apa H dan P, total dia jadi 0. That's why kita buat keadaan ni. H equals K equals 0.
Sebab nama dia pun dah atas kat tulis zero vector. Boleh lihat kat situ. So ingat saja formula ni. Tak perlu kompleks sangat. HA equals KB equals 0. Formula ni tak provided dalam formula sheet. It's not provided in the formula sheet format. So kena hafal lah yang ni. Macam ni saja. So yang collinear tu, collinear saya nak bagi tahu stress kat sini saja. Kalau tiga titik tu collinear, maksud P dan Q and Q dan R akan parallel. Dia akan selari. So basically itu sajalah saya kata. Saya ringkaskan untuk kamu. Itu kamu kena faham. Gradient dia sama, keserunan sama. So okay, you do now. Some more people coming. Okay, boleh, bagus. So, ingat saja, dua formula ni saja. A sama lambda B, HA equals KB equals kosong. Dua keadaan saja. Satu parallel, satu bukan parallel. So, sekarang kita lihat, proving dalam vektor, buktikan. So, katakan saya bagi soalan, RS sama dengan 5U, ST sama dengan 9U. So, saya rasa kamu semua dah faham macam mana vektor ni lihat. So, saya dah tunjuk kat bawah ni macam mana diagram dia. So, macam mana kamu nak buktikan ketiga-tiga titik ni adalah collinear. So, bila saja nampak collinear, kamu kena ingat keadaan ini. A sama dengan lambda B. Sebab collinear tu maksud dia parallel. Ingat macam tu. Kalau collinear kamu nampak, itu adalah parallel dah. Sama segaris. So, saya akan buat macam ni. Kalau RS sama dengan 5U, saya pindahkan, saya ungkapkan U dalam sebutan RS. Akan jadi U sama dengan 1/5 RS. Itu boleh faham macam mana nak buat? Kamu pindahkan 5 ke bahagian kiri saja, dapat RS over 5. So, everyone can understand this part up till here. Okay, good. So, kita juga ada maklumat ST sama dengan 9U kan? So, sekarang kamu lihat, kamu ada U kat sini dan ada U kat sini. So, apa kaedah kamu apply kat sini? If you learn simultaneous, apa nama kaedah ini? Persamaan serentak. Masukkan, ya. Apa nama kaedah? Masukkan tu dah betul. Tapi term dia yang lebih. Penggantian, ya. Very good. Substitution method. Penggantian. So, kita akan gantikan 1/5 RS dalam U dalam 9U tu kat sini. So, itu cara kita buat. So, end up kamu akan dapat macam ni. So, patuhilah petua ni dah dibuktikan. Dia satisfy lah. So, maksud dia, semua point ni adalah collinear. RS dan ST tu adalah selari. Sebab dah collinear, maksud dia dah selari. So, boleh understand proving ni? So, kalau soalan tanya macam ni, dia boleh ubah yang ni, tapi as long kamu dapat macam ni, dah dibuktikan lah, dia adalah collinear. So, boleh faham? Okay, good. Dah habis dah. Sekarang, masa untuk kamu semua praktis. 9 soalan saya dah hantar dalam group. So, if you all never do yet, kamu tahu habis lagi, it's okay. You can still join also. I mean, you can still cuba sekarang. Okay? So, first question. Baca soalan, kalau saya nak translate, saya translate boleh tanya untuk yang ambil dalam BM. Nah, kamu, kalau ada jawapan dah, boleh tulis. Selepas kamu selesaikan. Soalan ni semua kira macam soalan dalam kertas satu lah. Kertas 2 soalan tak ada kat sini. Soalan yang pendek saja semua sini.
So if anyone nak translation boleh tanya kat sini. If anyone tak tahu nak solve boleh bubuh kat bahagian chat pun. So soalan ni basically bagi tahu kamu vektor V dan W tu adalah selari dan sama arah dan magnitude V tu 2 unit, W 4 unit, dia nak kamu ungkapkan W dalam sebutan V. Itu translation dia. So if anyone got the answer can share. Ini soalan bukan popular tapi boleh keluar. Anyone can solve. You already got very close, yes. What is 2V? Very good, very close already. Express, remember, something must equal to 2V. What is the something? Very, very good. W is 2V. So, yeah, that's the answer. So, wait, I'll show the working. Hold on now. I'll go down for you. So, kat sini. So, key dia parallel selari. So, W is equal to KB. So that's why saya selalu kata A sama dengan lambda B. Itu key dia. So kita dah tahu W magnitude dia 4. K bracket B itu 2. So K 2. So itu saja W sama dengan 2V. Macam kamu buat soalan variation. Nak suruh cari nilai K, lepas tu ganti nilai K. So itu cara kamu solve lah. So boleh faham? Everyone okay? Boleh respond? Okay, bagus. So next question. Okay, so next one. Show that they are collinear. So sekarang saya nak kamu bagi tahu equation saja yang paling last. Kalau kamu dapat betul, maksud kamu dah buktikan lah. Itu ialah collinear. So saya nak ingatkan kat sini, all collinear points are parallel, but not all parallel lines are collinear. Maksud titik yang segaris adalah selari. Tapi dua garis selari tak maksud dia adalah parallel. Dia boleh dua garis yang separate, bukan join untuk bentuk satu garis lurus. So, kalau kamu dah dapat jawapan, boleh share. If you don't know, you can tell. Lm equals 1 over 3 mn. Okay, let's see. Very good, correct. So, yeah, that's the answer. So, Lm equals 1 over 3 mn. So, how you solve this is, macam mana kamu solve ialah, Lm equals X kan, dia dah bagi tahu kat sini. Dan Mn juga equals 3x. Dah tahu kat sini. So, dia kan nak kamu show that these 3 points ialah segaris, collinear. So, how you're going to do this is, kamu ada info kat sini, Mn is 3x. So, kamu kena pindahkan
X kat sini, ungkapkan X dalam sebutan Mn. Express X in terms of Mn. So you will get, kamu akan dapat X equals 1/3 Mn. So lepas kamu dah dapat ni, Lm equals X, right? Kamu dah ada ke atas tu. So kamu boleh substitute X yang ni ke dalam yang ni. So kamu akan dapat kat bawah Lm equals 1/3 Mn. Itu terbukti dah. Kedua-dua vektor ni adalah parallel, selari. So Lm and Mn are parallel because Lm equals Kmn. Dia ada pemala kat sini, ada constant. Constant is 1/3. So K is a constant. So M is a common point also. So ini satu lagi reason yang kamu boleh bagi kat semua orang. Justification that these 3 points are actually collinear. Ketiga-tiga point ni adalah selari, segaris. So, boleh faham? You understand? If understand, can comment already. Okay, boleh. So, next question. So, next question, question number 3. So, very good. Those who can solve this, kamu boleh buktikan dah dalam vector. Okay, so question number 3 ini lebih panjang sikit. So, kamu ada vector macam ni, kamu boleh baca. So, xy is 5a minus 3b, yz is 4a plus 2 plus mb. So, mereka kata kat sini satu condition. A and B are not parallel. Mereka bukan segaris. Bukan segaris lah, bukan selari. So, sekarang mereka nak cari M and nak cari ratio xy to yz. So, siapa boleh dapat nilai M dulu boleh komen. Solve yang soalan nombor 1 dulu, part 1. So, bila mereka kata non-parallel, kamu kena ingat condition macam mana. Apa formula dia? So, ini masa kamu turn semua teori itu dalam bentuk latihan. Siapa tak tahu buat boleh komen juga. Anyone stuck right now, you can tell already. If tak tahu, okay, saya boleh tunjuk. Okay, so macam ni. So, bila mereka kata, wait tunggu. Okay, kamu lihat ke atas. Jangan fokus ke non-parallel. Kalau mereka kata collinear, kamu kena basically assume dia adalah parallel. Yang ni actually confusing. Jangan lihat kat sini. Kamu assume dia adalah parallel, okay? So, itu maksud kalau parallel, kamu boleh assume xy sama dengan kyz dah. Kalau saya kata parallel, okay? So, xy kamu ada 5a tolak 3b kan? So, yz ini kan copy saja balik dari soalan. So, k ni kamu boleh expand ke dalam. Macam ni.
So, kamu akan dapat 4KA tambah K bracket 2 plus MB. Jangan expand K kat dalam ni lagi. Slowly, step by step. So, lepas tu, kamu boleh expand dah kat sini. Dan kamu boleh susun semula semua term dalam equation supaya A kat sini dan B kat sini. So, semua term A, kamu boleh factorize kat sini. 5 tolak 4K dan 2K tambah KM tambah 3. Sampai sini boleh faham tak? Macam mana saya ubah equation, factorize, semua tu. Kan, good. Okay, very good. So, your algebra basic semua strong. So, saya boleh nampak kat situ. So, next concept, HA equals KB equals 0. So, itu sebab non-parallel datang kat situ. So, first of all, kamu kena guna konsep collinear, A sama dengan lambda B. Lepas tu, kamu masuk non-parallel konsep ni. Sebab dah dapat dalam metong ni, kamu akan recall HA equals KB. Dan objektif kamu sekarang untuk cari nilai M kan. So, kamu kena guna satu kaedah kat sini. Apa kaedah? Ada dua pemboleh ubah kat sini, K dan M. Kalau dua pemboleh ubah saja kamu nampak, maksud dia apa? What's the meaning? What method will you use? Always in maths kita guna ni. What's the name of the method? Baru saja seorang sebut tadi. Penggantian, ya, yeah, very good. Correct. So, kamu boleh lihat kat sini, kamu akan assume 5 tolak 4K sama dengan kosong, kamu akan cari nilai K dulu. Sebab kat sini pun ada K, so kamu kena gantikan dulu, baru boleh cari nilai M kat sini. So, kamu akan dapat K sama dengan 5 per 4 kat sini. So, kalau kamu lihat kat sini, kamu boleh gantikan 5 per 4 kat sini. Ini konsep simultaneous dah. So, kamu susun semua, kamu akan dapat M sama dengan negatif 22 per 5. Itu jawapan dia. So, boleh faham semua step ni? Boleh, okay, very good. So, next, kita lihat yang ni. Sekarang kita nak cari ratio XY to YZ. So, ratio boleh sikit. So, hope can catch up. You don't understand us. So, XY sama dengan KYZ kat sini. So, sekarang kamu ada nilai K. Itu sebab kita cari nilai K untuk buat penggantian kat sini. So, lepas ni kamu kena tukarkan bentuk nisbah ini to convert the ratio form into the equation. So, that's how you solve untuk equation ni. So, XY over YZ sama dengan Y 5 over 4, 5 per 4. So, ratio dia 5 to 4. Itu cara kita solve. So, boleh faham? Boleh, okay, very good. So, itu cara lah kita solve untuk soalan ni. So, later saya akan hantar solution kat korang. Kamu boleh go through slowly. If you got any question, boleh tanya lah. So, next. Kita lihat soalan keempat. So, ini sangat ringkas juga. Ini macam soalan proving tadi. Determine whether PQ and AB are parallel or not. So, saya nak jawapan akhir saja. Kalau parallel, kamu kena ingat A sama dengan lambda B. So, tugas kamu sekarang untuk cari nilai lambda sekarang. So, PQ sama dengan lambda AB. So, sama macam soalan 2 tadi. Kamu ungkapkan sesuatu, lepas tu kamu ganti dalam satu vektor, kamu akan dapat nilai itu.
I over 2AB. Okay, saya lihat lah. Oh, kamu buat PQ. Cek sekali lagi. Kamu boleh lihat working kat sini. Kat mana kamu buat salah. Mungkin careless mistake kat sini. Part ni. Kamu kena cancel dua tu. Sebab dua atas dan bawah. Dah dekat dah tu. Sebab kamu dapat negatif juga. Okay. So, yeah, this how you solve it actually. So, you have PQ is 2V, right? Kamu ada PQ tu sama dengan 2V. So, kamu boleh dapat V sama dengan setengah PQ. And AB is negative 2 over 5V. So, lepas ni kamu boleh gantikan dah. V ni boleh gantikan dalam V ini. Sama saja konsep penggantian. So, kamu boleh dapat AB sama dengan negatif 1/5 PQ. So, sebab dia mematuhi keadaan ini, because it satisfies this, yeah, that's how you realize, okay, good, you realize your mistake. So, that's why kedua-dua ni adalah parallel. So, that's the concept lah untuk yang ni. So, semua okay? So, we go to the next. So, question 5 now. So, this one very fast only. Confused sikit whether this one you try to go through the steps, tell which line you get confused. Yes, you got questions, can ask. Soalan tadi negatif 1/5 satu. Negatif, ada negatif. The substitution, oh, you don't understand the substitution. Okay, so PQ you have 2V, right? So you're going to express V in terms of Q. Kamu ungkapkan V dalam sebutan PQ. So, kamu boleh gantikan V ini dalam ni. Itu yang saya buat. So, itu saja basically substitution. Kamu kena ubah dari yang ni, pindah V ke sebelah kiri untuk dapat yang ni. So, okay, understand better now? Itu kaedah sama yang kita guna second slide, question yang kedua. It's the same method only basically. Yeah, same thing. Only the values are changing. Nilai saja berubah. Okay, good. So you go to the next. So ini quite short. So non-zero, non-parallel. So just value of S and T only. S is what? T is what? Actually kamu boleh lihat direct dan answer dari sini. Sebab kamu tahu H equals K equals 0. Itu konsep. Tak perlu jalan kira panjang pun yang ni. Kalau confident boleh type dua-dua value terus. Kalau untuk BM dia vektor bukan sifar dan vektor tidak parallel lah. Kalau siapa ambil BM, dia nak cari nilai S nanti. So ini keyword dia kat sini. If anyone don't know boleh komen. Soalan ni agak simple saja. Kalau ada dapat jawapan boleh share.
S is 5, T is 8. Careful. S is 5, correct. T bukan negative 8. Hey, wait. Yeah. Correct. Sorry. Yeah, betul. Very good. So, this is how we solve. As simple as this. Senang macam ni saja. Kamu tunjuk ni dan ni saja. So, konsep dia semua kat sini. Pemahaman kamu tentang vektor bukan selari. So, nothing much to explain lah yang ni. Kamu saja kena compare yang ni bagi dia kosong, yang ni pun bagi kosong. So, itu cara dia lah. So, next. Yang ni pun sama. Sama soalan saja. So, yang ni pun kamu boleh right answer. Two non-zero bukan parallel. Saya nak kukuhkan konsep tu dalam minda kamu. So, tell the values of H and K. Yang lain juga cuba. H is -4, K is 7. Yes, very good. Jangan buat silap. So, macam ni saja. Not so difficult. So, yeah, nothing much to explain here lah. Just the concept only. So, always remember the formula. So, next. This one a bit more difficult. Same concept, but I'm going to put two variables this time. So, now you need to apply your simultaneous method to find M and N. So you can use any method. Kamu boleh guna apa-apa kaedah asalkan nilai M dan N tu betul. So this is like latihan untuk simultaneous kamu lah, indirectly. Kamu nak guna penggantian boleh, kamu nak guna penghapusan boleh. So elimination or substitution method is allowed. So now is your time to train your speed. When you know kamu tahu cara nak solve dah, kena sabar diri kamu untuk solve lebih cepat. Sebab soalan-soalan ni mudah saja. Others also try, not only student, others. No need to be scared of sharing the answer. M is -1, N is 2. Wow, very good. Quite fast. M is -1. Yes, very good. Both of you got correct. Yeah. So here I show two methods. So substitution pun boleh, elimination pun boleh. So kalau substitution, kamu boleh pilih mana-mana pun untuk express. And kamu boleh buat penggantian kat sini. So kamu ungkapkan M dalam bentuk N kat sini. Lepas tu kamu boleh cari nilai N kat sini. So pastikan tak ada careless sajalah. Yang lain tu basic algebra kamu. So bila kamu dapat nilai N, kamu boleh pilih equation yang ada M untuk substitute balik. So sama saja kalau penghapusan kaedah elimination, kamu kena tahu, kamu kena darab dengan perkali apa untuk hapuskan. Kamu tengok kat sini M perkali dia 1, M kat sini perkali dia 3. Kamu boleh hapuskan M atau kamu boleh hapuskan yang 4 yang ni. So 4 dan 1 kamu akan darab equation 2 dengan 4. Untuk jadikan perkali bagi N, kedua-dua persamaan juga 4 lah. So kamu akan dapat kat sini, kamu dah eliminate kat sini. So kamu akan dapat jawapan M sama dengan -1. So kamu substitute balik. So kita masih guna kaedah penggantian juga, tapi yang method yang first part kami guna penghapusan. So kamu akan dapat N sama dengan 2. So detail dia kamu boleh go to nantilah. So sekarang kita nak fokus untuk dapat jawapan saja. So next yang ni. Yang ni pun sama saja. So anyone can comment first?
Two non-zero, two non-parallel. Second last question already. Semua. Soalan kedua terakhir. N is -4, N is 8. Yes, very good. Correct. So just latihan-latihan untuk kamu untuk kukuhkan yang ni saja. So macam tu saja. So last soalan yang ni saya bagi dalam bentuk matrix pula untuk kamu semua. So, yang ni uji tentang konsep selari. So cuba cari nilai K. So kat sini kamu kena tahu constant dia kamu tak boleh bubuh K sebab kat sini ada K. So kamu kena guna huruf lain untuk wakilkan pemala tu macam H atau lambda pun boleh. So sekarang tugas kamu cari K. Ini pun macam simultaneous juga guna kaedah yang sama. So siapa dapat jawapan boleh share. Okay. Okay. Saya rasa kamu akan dapat lambda dulu. Lepas tu kamu boleh cari K. Yang baru join tu Nadia ke? Hello, just join tu Nadia. Betul tak? Boleh respon tak yang baru join? Saya tuan Nadia, correct, correct. So, yang kamu baru join boleh boleh cubalah soalan terakhir ni. Siapa dapat jawapan boleh share. Soalan ni macam menguji kamu keseluruhan tentang apa yang kita belajar ini. Kamu kena tahu parallel tu guna apa, yang si konsep simultaneous kamu kena tahu dan bentuk matrix tu. See who is the first volunteer to share the answer for this one. If anyone tak tahu boleh comment. -10, wait, huh?
Negative 10. Very good. Means kamu dah master dah topik ni. Congrats. So, betul. So, macam tu lah kamu solve. So, kamu akan dapat, kamu kena multiply H dalam matrix ni. Lepas tu, kamu boleh compare coefficient perkali bagi vector X. Kamu boleh cari nilai H menerusi part yang ni kat bawah. So, kamu dapat nilai H. Lepas tu, kamu boleh gantikan nilai H dalam yang ni, yang equation pertama. So, kamu akan dapat K sama dengan negatif 10. So, ya, itu jawapan dia. So, basically, ya, itu untuk subtopic 8.1. A bit tricky, but then, yeah. Okay, so for everyone, for those who attend today, I leave you all. Saya tinggalkan kamu semua dengan quote untuk semua yang hadir. Success is not final, failure is not fatal. It's the courage to continue that counts. Dalam BM, kejayaan tu bukan akhir. Kegagalan tu bukan akhir juga. Tapi ketabahan untuk kamu berterusan berperang untuk SPM kamu adalah yang penting bagi diri dan bagi diri kamu lah. So, ya, itu kamu kena realize. So, kalau kamu berjaya, jangan terlalu bangga. Kalau kamu gagal, jangan terlalu sedih. Hidup tu macam tu. So, kamu kena apply lah konsep ni dalam mana-mana subjek kamu belajar. So, terima kasih untuk dengar. So, harap session ni semua benefit. So, can comment how was the session, can give any feedback. Boleh bagi tahu feedback positif, negatif. So, tunggu saya nak screenshot. Very good. Oh, really? I didn't know it was that good. So, please help to support both of my channels also. Okay, I am on TikTok and YouTube as well. So you can help to support both of my channels to learn more about AdMax. More videos will come. So anyone brave enough to open the camera, we take a picture. If no one is okay, I'll stop sharing first. Anyone brave enough or not to bergambar? I'm using desktop. Oh yeah, desktop won't have camera. Anyone using phone can lah. If no one is alright, so I'll just take a picture of y'all. So, wah semua love, okay. Malu. Buka je lah satu orang saja. Nak kenangan ni. 2 jam exactly kita berperang dengan AdMax. Saya pun akan buka. Siapa nak volunteer buka? Tak pernah tengok muka korang pun. Anyone volunteer or not? If no one is alright, I'll just take a picture of you all like this. Okay, so, you know. Oh God, got people buka, wow. Oh my God. Wow, 2 people a day. Wah, baru boleh nampak satu orang muka. Tunggu saya pun buka. So, this is me. So, hello semua. So, hope the session was gelap sikit. Ayo, tak apalah. So, hope the session was beneficial. Tunggu saya nak ambil ni. Okay, masih adjust. Nak buat posting ke? Tak, post macam tu pun boleh dah. Okay, so terima kasih semua. So, boleh left dah. So, next session saya akan inform dalam group. So, thank you semua yang join. Harap bermanfaat. Stop recording dulu. Thank you, sir. Welcome. I hope you liked it.
I have membantu.